Berkenaan dengan uh, masalah yang berlaku di sekolah Saya mendengar uh, makluman yang diberikan oleh Yang Makmumat Tambun Berkenaan dengan langkah-langkah yang bakal diambil Bagi mengatasi masalah yang berlaku di sekolah uh, Dalam perbahasan ada ramai ahli-ahli parlimen yang telah mencadangkan Untuk guru-guru diberikan budi bicara untuk merotan Adakah uh, kerajaan akan mempertimbangkan uh, cadangan ini Di mana budi bicara diberikan masa kita di zaman sekolah dulu merotan merupakan salah satu perkara yang mendisiplinkan kita dan tidak akan uh, tidak ada ibu bapa yang akan mengadu malahan bila kita balik beritahu kepada ayah dan ibu kita juga akan dirotan kerana kita bertindak dengan cara uh, yang tidak uh, tidak berdisiplin uh, dis malahan sekarang sekarang ada ibu bapa yang telah membuat laporan polis soalan kedua saya bagaimanakah uh, apakah yang akan berlaku kepada dua guru-guru uh, sekolah di Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Chong Hua di Pulau Pinang yang telah dituduh di mahkamah kerana merotan dan mendisiplinkan kanak-kanak tersebut murid-murid tersebut di di bilik disiplin tetapi bila ada aduan dibuat mereka dituduh di bawah seksyen 324 adakah kerajaan akan mempertimbangkan menarik balik pertuduhan kerana mereka bakal sekiranya didapati bersalah bakal menghadapi hukuman 10 tahun penjara termasuk sebatan. Dan akhir sekali, adakah kerajaan serius untuk mempertimbangkan melarang penggunaan handphone dan media sosial kepada murid-murid sekolah di bawah 16 tahun? Mohon penjelasan. Terima kasih, Tan Sri. Terima kasih, Tuan Menteri. Tuan cakap dengan pengalaman kerana dia pun pernah kena gotan saya rasa. Tengok gaya dia memang. Baik. <laughs> <My>. So, uh, <laughs> Mama, ni Ini Google. Off the record. Uh, Tan Sri yang Betul, soal rutan pandangan pribadi saya setelah suarakan harus dikembalikan. Tapi dengan cara-cara ketat. Bukan public caning. Ya? Rutan mungkin di, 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 tangan. Bukan bagi kelonggaran sepenuhnya. Saya pernah uh, jadi guru dan saya ingat puluhan anak-anak saya dah rutan. Tapi di tangan. Ya? ...dan tentunya tidak, tidak terlalu sangat nampak penderaannya. Tapi ada juga pandangan umpamanya daripada kumpulan-kumpulan hak asasi... ...yang merasa ini termasuk dalam kategori penderaan anak-anak. Jadi saya faham kontroversi itu. Tetapi um, banyak, saya ingat ramai pendidik, bapa merasakan ada keperluan... Uh, ...tapi dengan syarat-syarat yang ketat uh, dan ditugaskan guru tertentu dan uh, dibeli khas bilik disiplin uh, dan berapa maksimum rotannya jadi adalah beberapa peraturan jadi saya tidak fikir ibu bapa harus terlalu bimbang ya kerana anak-anak ni kenakalan anak-anak uh, ni satu perkara yang biasa tapi ada kadang, bila dia ber, uh, langgar uh, apa peraturan yang agak berlebihan tentunya harus ada hukuman tapi ini sekadar pandangan bukan dasar kerajaan saya, rasa, saya percaya harus di, dipertimbangkan diperhalusi dan dibat urus dengan semua pihak uh, yang akan dikenali oleh Menteri Pendidikan sebelum kita mengutamakan saya hanya bagi pandangan peribadi kerana saya fikir tidak ada, bukanlah dia masuk kategori penderaan uh, rakan-rakan suhakam itu bagi pandangan yang agak keras menolak sebarang uh, tindakan yang anggap uh, penderaan Uh, tapi oleh itu kita kena bincang dengan semua. Mengenai apa yang berlaku di Sekolah Menengah Chung Hua, Yang Mohammad Jeluto, itu perkara ini sedang uh, dalam tindakan mahkamah. Cuma saya nak beritahu di sini, kebetulan dari laporan yang diperoleh, anak saru anak itu ada auti autisme. Jadi kalau begitu keadaannya agak mungkin beda sikit, tapi eloklah kita ikut faktanya, saya tidak harus komen lebih daripada itu tapi kalau katalah kes itu kes yang agak ringan yang terlibat dalam apa yang kita bincangkan maka tentunya saya, pihak pendakwa raya boleh menilai semula sama ada untuk meringankan tuduhan itu kerana kita sekarang kita juga sedar dari segi konsensus yang dengar dalam perdebatan kebanyakan di parlimen yang suara pandangan harus ada satu bentuk penderaan walaupun dengan kaedah dan syarat yang ketat Soal media sosial, telah kita suarakan pandangan kita tapi sehingga kita boleh mengutamakan media sosial. Banyak negara sudah pun memulakan, sama ada umur 14, ada 15, ada 16, ada diluluskan dengan syarat, ada yang membatas hak sama sekali. Tapi ini pun mengundang banyak uh, uh, bantahan. Dia bukan mengharamkan telefon, ya. Tapi dia mengharamkan media sosial dan penggunaannya di sekolah, melainkan di pagar sekolah. Kemudian uh, kalau guna telefon, dia ada juga masalah bukan saja media sosial. Tapi juga gaming itu tidak ke media sosial, ada teks terus. Jadi uh, juga uh, merujuk kepada pedofil uh, dan juga merujuk kepada perjudian. Jadi ini uh, sedang diteliti tapi saya sekali lagi cenderung bahawa negara ni kalau kita nak pertahankan soal nilai jadi Nidra Mokot tak sebut bahawa kita dalam fasa pendidikan itu tak boleh lari daripada semangat adabani rabbi rabbi fa'ahsana ta'dibi ya, bahawa ilmu, kecanggihan tapi tak boleh lari daripada persoalan adab dan akhlak jadi kita ni bila kehilangan nilai yang menjadi begitu uh, saya pernah jumpa anak-anak yang terlibat dalam kes Universiti Pertahanan. Anak-anak itu baik di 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 Sungai Buloh penjara, solat, tertinggal baca Quran semua tapi sekali bila lalu saya tanya mengapa boleh jadi begini, dia agak macam keadaan begitu kita bawa-bawa dengan budaya begitu. Bayangkan boleh serika sahabat dia. Ya. Dan ini bagi saya sudah sudah hilang kewarasan untuk memungkinkan begitu. Ya. Jadi sebab itu harus ada didikan dari awal, dari peringkat rendah untuk menghalang. Bagaimana anak-anak yang baik, yang solat, membaca Quran, yang baik. Sungguh. Tetapi bagaimana boleh terbawa-bawa dengan budaya begitu dengan sahabat rakan-rakan dalam asrama. Saya juga tanya apa yang warden dia buat. Mengapa naib chancellor tidak tahu? Bila ditanya ini budaya yang dilakukan selama bertahun-tahun. Sebab itu pertanggungjawaban itu harus menyeluruh. Kita sekarang kadang kita hanya marah anak yang melakukan buli. Tapi kadang-kadang suasana persekitaran sekolah atau universiti kita kurang hiraukan. Jadi sebab itu kalau kita anggap meningkatkan kefahaman, kesedaran, pencerahan soal akhlak, nilai dan budaya, dia harus melihat seluruh sistem dan suasana pendidikan itu sendiri.